Attachment kedua, table yang kedua. Apa beza dengan table yang pertama? Ya, temperature dia dalam degree Fahrenheit. Table satu tadi, attachment satu, table dalam degree C. Dan pressure dia dalam pound per inch square. Lepas tu, V masih lagi saturated. Liquid, simbol dia dah tukar jadi VF. Kita tadi pakai HF, yang ini VF. Oh, sorry. So, yang ini bukan H. Okay, kolom yang ketiga, empat, lima adalah specific volume. Okay, yang berkaitan dengan H tadi adalah di kolom tiga yang terakhir. Enthalpy dalam BTU over pound. So, di British unit. So, kita ada HF. HFG dan juga H apa ni? Saya tak nampak. Siapa ni korang? Sekejap, besarkan sikit. HG. Okay, yang ni HF. HFG dan juga ini HG. Ini yang saya masukkan tadi. Ada statement tadi yang dekat awal-awal. Dia cakap hanya menunjukkan HFG dan juga HG sahaja. Tapi sebenarnya tiga-tiga karakteristik of steam ada certain, at certain table boleh show the value of the three properties of the steam. Okay, tengok soalan, calculate. Okay, again dia suruh calculate, tapi sebenarnya suruh find je. Find the enthalpy for the following saturated steam at 135 degree Fahrenheit. Okay, 135 degree Fahrenheit. Okay, saya ambil ruler saya. 135. Okay, ini ruler saya. 135. Ini ruler saya pun singit. Takkanlah gambar ni singit ke ruler saya yang singit. Dia tak boleh align. Okay. Okay, boleh nampak seluruh saya punya page ni ke? Slide? Saya cadangkan medium zoom slide tu. Boleh. Sebab kalau saya slide show, saya pernah buat Google Meet saya record. Dia keluar sikit je, dia keluar half. Kan? Kita zoom dekat slide ini sahaja buat macam tu. Okay. Kan, saya punya ruler ni dah straight dah ni. Tapi dia jatuh, dia singgit ke bawah. Jadi kita cuba. Adakah yang ini? Ataupun sebenarnya kita based on first lah. Ini kat bawah, kat. Dekat yang first pun tak betul. Ke line diorang ni? Line diorang yang ni pun tak betul. Macam ni ke? Okay, ini line saya. Line saya berwarna. Line saya berwarna. Saya punya laptop ni pun kadang-kadang dia tak memberi kerjasama. Ha, merah. Okay, saya dah straight. So tadi soalan 135 ya. 135. 135. So kita pergi ke bawah. Barulah dia align betul-betul. Okay. So ini 135. Okay. Soalan minta. The saturated steam. Ya, soalan bagi macam ni. Dia tak bagi dalam simbol. So saturated steam. Awak kena tahu simbol dia HG. So tengoklah dekat HG. Okay, tengok dekat HG, kolom yang terakhir sekali. So jawapan dia 119.9 dan unit dia adalah BTU over pound. So jawapan awak mesti 119.9 BTU over pound. So now latent heat pula, soalan B, latent heat of evaporation dekat 135 degrees C, symbol is HFG.
HFG. Yang ini 1016.9 BTU over pound. 1016.9 BTU over pound. Water, maksudnya fluid. Okay, so kita boleh directly dapat fluid dekat sini. Jawapan dia 102.95. Okay, 102.95. Ataupun kalau rajin, carilah guna relation yang tadi tu. HF sama dengan HG tolak HFG. So akan dapat 103. Sebab yang ni rounding. Both answer diterima. Walaupun jawapan tak sama kan. Beza 0.05. Tapi both kita terima. Okay, exercise 2. Exercise 2. Example 3. Calculate the enthalpy for the following. Okay. Saturated steam at 129.44. Okay, 129.44. Kita nak guna table 1 ke table 2? Nampaknya macam guna table 2 kan? Sebabnya macam example 2, kita buat dengan merujuk kepada table 2. Tapi tak semestinya. Macam example 3, yang ini sebab temperature dia dalam degree Fahrenheit. That's why kita straight away boleh guna yang ini. Tapi cuba awak kalau yang ni awak tukar pada degree C dan guna table 1. Ada tak jawapan dia? Kadang-kadang ada, kadang-kadang number tu out of range. Sebab dekat table 1, range dia hanya ada 0 sampai 125 degree C. So kalau example 2 yang tadi, example 2 yang ini 135 ni, kalau kita convert into degree C, tak tahulah berada tak dalam range 0 sampai 125 degree C. Tapi apa nak susah, straight away je lah guna table 2 kan, attachment 2. Tapi yang ini degree C. Okay, so dalam mind kita memang kita akan tengok table 1, 129.44. Tapi table 1 hanya ada sampai 125 degree C. So apa yang kita perlu buat? Awak kena convert. Apa ni 129.44 to degree Fahrenheit. So dapat value dia 265 degree Fahrenheit. So bolehlah refer table yang kedua. Apa tadi? 265. Ada kan? Ni ada dekat bawah ni. 265. Okay. So, example 3 dia suruh cari calculate the enthalpy saturated steam. Maksudnya HG. HG. Soalan kat sini, jawapan bagi 169.0 HG tepi sekali, yes, 1169.0 BTU over pound. Next question, letter heat vapor, so simbol dia HFG pada temperature yang sama. HFG 935.2 BTU over pound. So HF sama ada nak guna calculation ataupun straight away guna daripada table. 233.85, betul tak? HF 233.85. And from the calculation dapat 0.8 sahaja. Okay, so beza dia 0.05. Sama beza dengan yang tadi pun. Beza table dengan calculation. So both cara accepted. Okay. Both cara dan juga both answer untuk question C diterima.